就应该你们不要去吧。Suka-suka je nak tenang-tenang. Maaf bang, tak sengaja. Ish, malaslah abang nak ajar lagi. Habis pula abang ni bodoh ni. Tenang je. Akan main mati bang. Dalang. Di sana tempatnya bagus banget. Pokoknya seru deh. Seru? Seru main bola beracun. Tak sakit pun. Sebab bola lembut. Betul-betul. Kawan-kawan pun boleh main juga. Jadi apa ramai kawan baru. Ipin-ipin. Dah nak mula. Ibu bangun kau. Ibu orang tak sengaja. Ih, ketuk.
puasa kena banyak bersabar. Kan sabar itu separuh daripada iman. Betul-betul-betul. Iman adalah mutiara di dalam hati manusia. Yang meyakini Allah Maha Esa, Maha Kuasa. Opa, tengoklah apa diorang buat. Habis koyak. Itu je. Nah. Opa. Cepat, Bu. Sekejap lagi dah nak berbuka. Ya, Opa. Jangan lupa ayam goreng. Malam nanti nak terawih. Balik. Hai. Nanti jumpa kat surau. Hah? Aku tak pergi malam ni. Aku pun. Sebab tak ada makanan lah tu. Tahu nak apa? Ish. Nanti Tuhan marah. Habislah kau. Siani. Dah tu, jangan nak saya sedih. Aku cakap main-main je tadi. Kakak nak busy. Jangan marah. Tahu. Aku tak marah pun. Apa-apa pun. Aku minta maaf ya. Ah, bagus. Salam, salam. Bawa ni. Hei, aku sebenarnya. Hari dalam hujan. Pergi balik.